saksikan di belakang Yang Mahmud Datuk Seri Utama Presiden, Timbalan Presiden dan juga Naib-Naib Presiden. Baik, kita silakan pemain yang pertama, pemain yang di naik taraf daripada Piala Presiden, dua orang pemain seperti yang diumumkan oleh Ketua Unit Liga Super Bowl ini. Kita silakan Saudara Muhammad Aiman Afif. Mat Afizul, Aiman Afif, untuk ambil tempat. Aiman. Daripada Piala Presiden, Datuk Sri telah diserap ke Liga Super dan kita saksikan majlis menandatangani kontrak. Dua pemain dari skuad Piala Presiden. Mat Aiman. Okay, Aiman diminta untuk memegang folder kontrak dan beri pos kepada fotografer. Bila tu sedih di tengah nampak. Okay, angkat kontrak. Okay. Okay, terima kasih Aiman. Seterusnya, pemain yang kedua dari skuad Piala Presiden, Saudara Muhammad Luqman Hakim Marzuki. Aiman ready di tepi ya. Lagi kita akan sesi beramai-ramai nanti setelah selesai semua pemain nanti. Jadi kita saksikan majlis menandatangani pemain yang kedua dari skuad Piala Presiden, Saudara Muhammad Luqman Hakim Marzuki. Luqman tengok kamera sini. Action. Tapi action sekali lagi. Lagi jadi dua kali buat kat situ. Pegang folder dan bagi pos kepada fotografer. Disaksikan Presiden dan juga Timbalan Presiden serta naik-naik Presiden ke belakang. Terima kasih Luqman. Tahniah Naik pangkat ke Liga Super. Seterusnya pemain tempatan baru Datuk Sri Muhammad Irfan Zakaria daripada KLFB tak dapat bersama kita kerana menyambut tanggungjawab terhadap negara, mewakili negara kesukan C di Filipina. Seterusnya Muhammad Hadin Azman, pasukan lama adalah Federal United seperti mana yang kita tahu. Berusia 25 tahun, bermain di posisi tengah. Hadin. Main tempatan kita yang kedua, Muhammad Hadin Azman. Selamat datang ke keluarga KFA ya, Hadin. Selamat datang ke keluarga KFA. Okay, terima kasih Hadin. Seterusnya Zulkhairi Zulkifli. Muhammad Zulkhairi Zulkifli, berusia 24 tahun, bermain di posisi pertahanan. Pasukan lama adalah UITM FC. Tengok depan sama. Tak apa, sign dulu. Saya tengok depan. Tengok depan, saya tak kena tempat pun tadi. Okey. Zulkhairi. Nama Khairi juga. Pegang folder untuk post kepada fotografer. Terima kasih Bukhairi. Seterusnya pemain keempat tempatan, Saudara Muhammad Syarif Syari. Silakan Syarif. Saiz tu saiz penjaga gol. Berusia 29 tahun, posisi penjaga gol. Pasukan lama adalah PDRM FA. PDRM Syarif. Okay, Syarif sign sekali lagi. Syarif laju. Syarif sign. Sign lebih panjang sikit. Okay,
pegang folder. Sama-sama dengan sesuai kehormat lah. Macam tu. Selamat datang ke pasukan baru, keluarga KFA, Syahril. Seterusnya jadi kita bawa jauh sikit daripada Jepun, Sagun Tosu FC, kelab lama, Tam Siang Sun. Sila Tam. Tam, Tam senang kenal sebab rambut. Berusia 24 tahun, posisi tengah, kelab lama Sagan Tosu FC, feeder club. Itu dia. Itu Cik Anas umum dah. Kita umum sekali lagi. Boleh cakap Jepun. Boleh cakap Jepun. Okay, Tam, thank you. Seterusnya pemain import idaman. Pemain import idaman seterusnya Dato' Sri. Pemain import baru, Kepah Sin Sherman daripada PKNS FC, pasukan lama Kepah, 27 tahun, Liberia, bermain di posisi penyerang. Okay, photo session. Welcome to KFA family ya, Kepah. Thank you. Seterusnya, Kipre TC Herman, TC Kipre. Berusia 32 tahun, pasukan lama adalah TFC, Terengganu FC. Position, penyerang. Silakan, TC Kipre. Semalam Dato' Sri, semasa sesi latihan pertama Dato' Sri, ramai sekali peminat-peminat membanjiri Stadium Sultan Halim Sukan Menanti. Pastinya mereka menantikan Kepah dan juga TC Kipre lah, dan juga ahli-ahli baru atau keluarga baru KFA kita. Okay, photo session. Okay, selesai. Semua pemain telah pun menandatangani kontrak. Seterusnya saya persilakan semua pemain-pemain baru untuk foto group. Silakan yang lain-lain tadi dah selesai. Okay,